Bandar Bukit Besi Dungun yang berada di kawasan operasi Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah atau Ketengah akan dibangunkan secara sistematik dan terancang. Ia bagi memastikan Bukit Besi yang memiliki keindahan alam semula jadi serta menyimpan sejarah awal pembangunan Terengganu tidak tersisih selepas lebuh raya pantai timur 2 LPT2 menjadi laluan utama pengguna jalan raya. Pengerusi Ketengah Datuk Zulkifli Muhammad berkata peninggalan sejarah perlombongan di Bandar Bukit Besi adalah aset penting dalam memperkasakan sektor pelancongan. Pada masa sama, Tasik Puteri yang wujud hasil perlombongan biji besi perlu dipulihkan sebagai kawasan rekreasi yang mesti dikunjungi. Sukan, rekreasi semula jadi dengan adanya Tasik Puteri dan juga dengan adanya muzium Bukit Besi, yang mana kita berusaha untuk menjadikan muzium berkenaan bukan saja a dead museum tetapi muzium interaktif, yang mana orang boleh merasai macam mana aktiviti perlombongan itu dapat dijalankan. Kegiatan perlombongan biji timah di Bukit Besi bermula apabila seorang ahli kaji bumi dari Jepun, Mr. Kuhara, menjalankan kegiatan melombong biji besi secara tidak rasmi pada 1927. Ia dihentikan pada tahun 1945 selepas Jepun menyerah kalah kepada British dalam Perang Dunia Kedua. Kerajaan British melalui Eastern Mining and Metal Company, EMCO, kemudiannya melombong secara besar-besaran di awal 1950-an sebelum ditutup pada 1 Oktober 1970. Antara artifak sejarah yang menjadi aset penting termasuk chimney, stockpile, crushing plant serta tempat menyimpan bahan letupan. Sebahagian daripada kuarters pekerja juga masih kukuh di kawasan berkenaan. Saya kira pedoman boleh diambil daripada kerajaan Australia yang telah berjaya mempromosi aktiviti perlombongan emas mereka. Dan kita mungkin boleh jadikan itu sebagai panduan pada kita untuk menghidupkan pelancongan perlombongan kursi. Ketengah juga akan menaik taraf pelbagai kemudahan awam, tempat riadah dan premis perniagaan bagi menjadikan Bukit Besi sebagai destinasi pelancongan bersepadu yang mampu menarik pengunjung dari dalam dan luar negara.